Assalamualaikum. Selamat datang ke episod khas Keluar Sekejap bersama saya Syaril Hamdan dan saya KJ. Alright. Apa khabar semua? Apa khabar semua? Alhamdulillah. KJ, kita di Kulim High Tech Park ini. Dah beberapa ketika kita belum buat live show ni, antara live show mungkin yang terakhir untuk tahun 2025. KJ pernah kita bagi tepukan gemuruh kepada semua yang hadir, bukan hanya pada sesi kita pada malam ini KJ, tapi saya dipahamkan daripada pagi tadi untuk sebahagian daripada Carnival Literasi Tenaga. Carnival Literasi Tenaga yang dianjurkan oleh Nur Power dengan kerjasama MELP dan juga rakan strategik iaitu Kementerian Tenaga lah, Petra, dan juga SEDA. Beberapa sponsor-sponsor dan yang telah pun membantu dalam kejayaan Carnival ini. Tapi yang saya dimaklumkan KJ, MELP ni it's a program yang dimandatkan daripada kementerian, betul ya? Daripada Kementerian Tenaga untuk macam nama dia, literasi, untuk memberikan sedikit pendidikan berkenaan dengan tenaga, berkenaan dengan jana kuasa tenaga, berkenaan dengan tenaga boleh baru barangkali, dan semua dasar-dasar yang sedang diusahakan oleh kerajaan dan juga Malaysia untuk kita memacu bukan hanya industri tenaga tetapi juga segala industri hiliran yang akan datang daripada satu dasar tenaga yang baik. KJ pernah sampai ke Kulim High Tech Park atau ini kali pertama? Saya pernah datang ke Kulim High Tech Park, tetapi saya rasa hampir 10 tahun yang lepas. Okay. So dah lama dah saya tak datang ke sini. Tetapi Kulim High Tech Park ini menjadi antara pusat pembangunan dan pemacuan ekonomi di koridor utara negara kita yang telah melahirkan, kalau tak silap saya, lebih daripada 40,000 peluang pekerjaan daripada semua syarikat-syarikat yang telah pun tubuh kilang ataupun operasi mereka di sini. Dan selain daripada itu mempunyai satu kesan spillover yang sangat besar kepada kawasan Kulim, negeri Kedah. Dan juga sebenarnya saya ramai yang selalu sebut Kulim ini ataupun Kulim High Tech Park ini sebagai pesaing kepada Pulau Pinang. Tetapi semenjak saya berada di dalam kerajaan daripada dulu lagi, saya melihat Kulim ini sebenarnya complements what you have in Penang. So in fact, a lot of the companies yang buat expansion, yang sudah ada di Penang, yang buat expansion, mereka pilih Kulim. Tak tutup kilang mereka di Pulau Pinang, tetapi memilih untuk buat expansion mereka ataupun fasa kedua mereka di Kulim. Dan Kulim ada beberapa advantage yang mungkin tidak ada pada Pulau Pinang, dan Pulau Pinang juga ada kekuatan yang mungkin lebih sedikit daripada Pulau Pinang. Tetapi saya nak balik kepada program literasi tenaga ni ataupun Malaysian Energy Literacy Program. This is the reason why we are here. Kita dijemput untuk bincang tentang isu tenaga, bagaimana kita dapat mendidik literasi tenaga di kalangan rakyat Malaysia. Sebab kita sentiasa cakap tentang literasi kewangan, bagaimana kita dapat mendidik rakyat Malaysia untuk menjadi lebih celik dari segi kewangan mereka, dari segi simpanan mereka, pelaburan mereka, perbelanjaan mereka. Tetapi salah satu lagi bentuk literasi yang kritikal adalah literasi tenaga. Dan ini datang pada masa yang sangat kritikal di mana kita berada di titik peralihan tenaga. Banyak yang disebut tentang peralihan daripada fossil fuel ataupun pergantungan kepada fossil fuel kepada tenaga yang renewable seperti solar dan sebagainya, dan bagaimana kita dapat mendidik rakyat ke arah penerimaan satu peralihan yang besar dan juga lebih cekap dari segi penggunaan mereka. Sebab saya rasa ramai rakyat Malaysia yang masih lagi tak berapa cekap dari segi penggunaan tenaga di rumah, di pejabat dan sebagainya. Tepat tu KJ, sebab contoh dalam beberapa usaha-usaha terbaru daripada Kementerian Tenaga, daripada Petra, ada banyak peluang untuk kita sebagai rakyat pun, misalnya menggunakan konsep
Selco ataupun menggunakan konsep di mana kita boleh letak rooftop solar, dan itu sebenarnya boleh mengurangkan perbelanjaan elektrik kita, dan kalau ada lebihan boleh juga jual kembali kepada grid. Itu contoh yang paling mudah untuk kita tengok bagaimana kita sebagai rakyat biasa pun perlu ada celik dalam soal industri tenaga ni, bukan semata-mata sebab pengetahuan tapi juga sebab ada kesan yang langsung kepada perbelanjaan kita. Tapi lebih keseluruhan daripada itu, disebabkan ini adalah satu pemacu ekonomi yang besar untuk negara kita puluhan tahun yang akan datang. Barangkali usaha Kementerian Petra juga untuk memastikan ada pengetahuan yang mendalam KJ, disebabkan beberapa perkara dan dasar utama yang memerlukan sokongan rakyat barangkali. Misalnya peralihan kepada tenaga boleh baru. Kita tahu sasaran kita kalau boleh 70% daripada guna tenaga itu datang daripada tenaga boleh baru. Tapi apakah jenis tenaga boleh baru itu? Semata-mata solar ataupun biomass ataupun banyak lagi sumber-sumber yang lain. Pada masa yang sama juga perlu ada appreciation ataupun pemahaman bahawa bukan semua fossil fuel adalah benda yang tak baik. Ya. Misalnya tak silap saya dalam NETA, dalam New Energy Transition Roadmap, yang mana ada sasaran tenaga boleh baru itu, gas masih menjadi sumber tenaga transisi yang perlu diperkasa dalam negara Malaysia. Gas is a transition source lah. Correct. Yeah. Yeah, yang fossil fuel, but it's not as, I suppose, problematic as oil ataupun arang batu dan sebagainya. Jadi inilah jenis celik yang kita minta daripada ataupun kerajaan minta kita cuba bantu dalam kalangan rakyat secara umumnya. KJ, mungkin kita nak cakap juga tentang, kalau dah cakap tentang celik tenaga ni, kita berada di Kulim High Tech Park, di mana penaja kita juga adalah Nur Power, yang mana tadi kita sebut tentang gas. Tak silap saya, majority di sini adalah gas, 350 megawatts is gas, dan ada juga sudah ada solar sebanyak 50 megawatt yang ada. Dan ada plan untuk expansion. Ada solar. plan untuk expansion. So this is exactly contoh lah di mana you transition with gas, and then also you try and get more and more solar power. Dan perlu ada teknologi-teknologi lain lah, sebab solar ni kita sedia maklum bukan 24 jam. Dan jadi, dia perlu storage. Perlu storage, jadi bateri dan sebagainya. Semuanya menjadi antara kaedah ataupun cara untuk kita memperkasa tenaga boleh baru, tapi juga dapat pelaburan yang banyak. Syaril, baru ni dalam belanjawan, bukan belanjawan, dalam rancangan Malaysia Baru dan juga dalam temu ramah kita dengan MB Selangor, kita ada bincang pasal nuklear. So mungkin lepas ni KS kita boleh go into nuclear business, kita boleh jual kat Noah lah. Small modular reactor. Jadi dari perfume kita terus pergi ke nuklear. Terus nuklear. Itu dahsyat. Lepas tu you boleh jemput lah data center besar mana pun kita buat nuklear kat sini. Okay. Sebelum kita pergi jauh bincang tentang tenaga, tentang peranan Nur Power dan sebagainya. Pertamanya housekeeping lah ya. Saya tahu ramai yang juga datang pada malam ini nak dengar Syaril dan saya kupas pasal politik, terutamanya pasal pilihan raya dekat Sabah dan sebagainya. Tetapi hari ini kita fokus pada MELP lah. Fokus pada MLP. Boleh tunggu beberapa hari akan datang insyaAllah. Tangan kami diikat, mulut kami digam pada malam ini. Tak boleh cakap politik. So tak apalah. Kita minta maaf kepada rakan-rakan yang mungkin datang nak dengar kita cakap politik. Kita boleh cakap kemudian ya. Okay. Saya nak explain sikit Syaril kepada semua yang ada kat sini. Apa yang disebut sebagai trilemma tenaga yang wujud di setiap negara. Dilema ni nak pilih antara dua. Trilemma ni kena pilih antara tiga. So pertamanya, tenaga itu mestilah mampu milik. Tenaga mesti mampu dibayar oleh rakyat. Sebab itu di Malaysia kita ada cost pass through mechanism, di mana kerajaan akan bayar basically subsidi untuk menampung kos pasaran yang dikenakan kepada rakyat. Dan setiap tahun subsidi itu dalam bentuk berbilion-bilion untuk memastikan bahawa terutamanya isi rumah B40, M40 dan sebagainya tidak terkesan dengan kenaikan harga. Sebab harga elektrik ini dia naik turun berdasarkan kepada sumber ataupun kepada the source of the energy.
Yang kedua adalah untuk memastikan bahawa keselamatan dan juga kestabilan bekalan. Tidak ada sesiapa yang nak melihat blackout berlaku di Malaysia. Sebab itu antara dari segi sejarah negara kita, why we privatized the utility in the first place was because of the massive blackout in the Klang Valley. Selepas itu ada usaha untuk memastikan ada penswastaan kepada IPP dan juga PPA yang telah pun dipersetujui, kontrak telah dipersetujui dengan independent power producers. Dan ketiga adalah kelestarian. So you want cost effectiveness for the rakyat, you want to make sure that the stability in the energy supply in the grid, tetapi you want to also make sure that negara menuju kepada carbon yang rendah. So these three things are very difficult to achieve together. Because you want to make sure that there's sound investment in the grid, but that costs money, and who's going to pay for that? If you want to cushion untuk rakyat, bagi memastikan bahawa rakyat tak perlu bayar kos yang terlalu tinggi, dan at the same time, as you are ramping up all these renewable sources of power generation, kita kena pastikan bahawa the grid can take it also. Pelaburan cukup untuk memastikan bahawa semua sumber yang baru ini boleh dimasukkan ke dalam grid kita for transmission. So this is the three trilemma yang dihadapi oleh kerajaan, yang dihadapi oleh semua yang terlibat dalam bidang tenaga ini, dan sepatutnya difikirkan oleh rakyat. Sebab rakyat hanya melihat kepada bil elektrik kita. Dia tak tengok kepada sebenarnya trilemma ini yang wujud, yang sepatutnya diselesaikan, tetapi nak diselesaikan, of course someone has to pay at the end of the day. Betul tu KJ. Dan sekarang ni bila kita tengok ada lambakan, bukan hanya industri yang lazim, tetapi juga dengan pusat data. Saya tengok pusat data ni sudah menjadi buah mulut untuk semua rakyat Malaysia dan mereka yang terbabit dalam industri tenaganya, sebab tekanan kepada ataupun terhadap keperluan tenaga itu dan juga grid itu sangat-sangat tinggi lah. Bila wujudnya satu pusat data tu, kalau yang besar 100 megawatt tu macam seolah-olah I guess a small town type of demand lah kan yang datang daripada data center. Tapi balik pada trilemma yang disifatkan oleh KJ itu, itulah contohnya, sebab kita nak pelaburan itu, kita nak teknologi stack kita, AI stack kita dibina, tetapi kesannya adalah apakah tekanan kepada tenaga dan apakah pelaburan yang sedia kita buat untuk melaksanakan atau pastikan boleh menampung demand tersebut. Maybe this is a time KJ you want to talk about apa yang unik di Kulim High Tech Park ni. Tapi sebelum itu saya juga nak sentuh banyak pelaburan baru ni. Nanti kita akan interview Datuk Haji Muhammad Sahil bin Zabidi, CEO Kulim High Tech Park Corporation. Mereka bila dia nak melabur di sini, mereka akan tanya, you punya sumber tenaga tu, is it renewable or not? Sebab dia pun ada dia punya keperluan ESG dan sebagainya. So kalau tak disediakan untuk data center yang besar ini, renewable energy for them, they might skip Malaysia. So it's very important that this transition happens lah. It's not just dari segi komitmen kita kepada net zero, tetapi juga dari segi how competitive we are as a destination for investment right now. And apart from, I guess, dalam kes Kulim ni is unique sebab you have an islanding capacity ataupun capability dengan Nor Power dan juga Kulim High Tech Park. Tapi secara umumnya kalau tolak tepi Kulim, apa yang KJ ungkapkan gitu dan keperluan untuk tenaga boleh baru, ini juga yang saya rasa wajar kita puji Petra dan juga kerajaan, kerana mereka dah mula meliberalisasi beberapa komponen lah dalam industri tenaga ni dengan third party access. Third party access ni barangkali kalau nak ungkapkan dengan bahasa yang mudah, maknanya kita tak perlu bergantung semata-mata kepada utility nasional, kepada tenaga nasional berhad semata-mata, tetapi boleh mereka yang nak buka kilang ataupun apa-apa keperluan boleh source green power daripada penjana tertentu dan secure harga tersebut dan hanya menggunakan transmission yang sedia ada itu dan bayar tol. Itu pun salah satu kaedah lah untuk pastikan untuk dapatkan elektron yang hijau itu boleh dibuat. Okey, sebelum kita cakap tentang Nor Power dan juga Kulim High Tech Park, saya nak promote portal utama melp.my, dan saya sendiri telah melayari melp.my. Semua kandungan dari segi pendidikan tenaga,
dipusatkan di MELP.my, Malaysian Energy Literacy Program. Portal ini menerangkan secara mudah. It sounds very dry, but go and check it out and promote this. Ya, bagaimana elektrik dijana, teknologi tenaga masa depan, cara jimat tenaga di rumah. Ini sangat penting. Ya, macam saya sendiri, kalau tak jaga betul-betul, bil elektrik saya gila. So, saya kena pastikan bahawa I take the steps, jimat tenaga di rumah. Cara menyokong tenaga bersih, aspek keselamatan tenaga dan tenaga elektrik dan gas, dan bagaimana rakyat boleh membantu menstabilkan energi trilema negara. Okay, Syaril, let's talk a little bit about Kulim. Yeah? Sure, I guess selepas ni kita boleh bincang sikit dengan Datuk Sahil sebagai CEO KTPC. Tapi lebih kepada cakap tentang tenaga ni, apa yang unik tentang Kulim ni, KJ? Sepaham saya adalah Nor Power ni dia bukan semata-mata IPP yang lazim. Dia lebih kepada IPU, Independent Power Utility, yang mana dia bukan hanya ada gas dia ataupun penjana gas dengan solar, tetapi grid dia pun ataupun transmission itu adalah dia sendiri. Maknanya is integrated lah, vertically integrated with the distribution capability dan juga generation capability. Itu satu benda yang unik. Dan kenapa benda ni relevan barangkali? Kejayaan KHTP ni sudah tentu banyak faktornya. Kita boleh bincang dengan CEO sekejap lagi. Tapi barangkali salah satu faktor kejayaan adalah sebab jana kuasa ataupun tenaga itu boleh diselesaikan di sini juga. I mean, you're talking about MNC semiconductor companies, right? Kalau ada gangguan bekalan electricity, that's going to cost millions, not just millions, but reputational damage. Of course. This is probably one of the most important things that they need to deliver. Correct. Stable electricity supply. Dan kalau cakap tentang stable electricity supply ni, ada satu metrik yang dipanggil SAIDI, which I guess is how many hours atau how many minutes power down lah dalam satu tahun. Dan yang kita dimaklumkan, Nor Power antara yang paling bagus, hanya beberapa minit biasanya dalam setahun berbanding dengan mungkin Purata National, dan itu mungkin dibantu oleh konsep islanding capabilities di sini. 3.41 minit SAIDI dia. Wow. So sangat rendah lah. Sangat rendah lah. Antara yang paling rendah. Ya. Yeah. So bila orang tanya apakah kestabilan dari segi bekalan elektrik di Kulim, and they answer in industry terms, orang pun yakin lah. Yeah. You know, because you can't afford any downtime for these industries. Of course. Dan juga disebabkan dia bukan hanya the stability, I guess this thing ada thing called power quality. Right, dia tak boleh lari jauh sangat kan. Kita yang depan ni dia lebih faham technicality dia. Dia tak boleh lari jauh sangat dia punya power quality itu, dan ini juga dibantu disebabkan penjanya di sini dan distribution juga di sini. Dan bukan bermaksud tidak boleh tap into the outside grid. Kalau tak cukup or whatever problems, then they can tap outside from the TNB grid. Tetapi kalau tidak, they can solve all of it from within this place itself. Jadi ini uniknya Industrial Park Kulim ni, saya rasa tidak ada lagi di tempat-tempat lain di Malaysia. Tapi ini antara model yang baik yang boleh mungkin dicontohi. So power quality, bila kita cakap tentang power quality, maknanya voltan dia stabil, frekuensi dia konsisten. But when you talk about renewable, that's going to be the challenge lah. That's why kena develop the battery energy storage system untuk memastikan bahawa bila dah ada peralihan kepada solar, you can protect the quality of the transmission. There are no surges and fluctuations in terms of the voltage and also the frequency. But that's where the combined cycle and the gas still is there lah. Correct. As the main source for now. Yeah. So apa lagi ya? Kita nak cakap pasal tenaga ini. Permintaan tenaga data center kita dah sebut semakin banyak. Kekurangan infrastruktur hijau dan kesanggupan pelabur. I think that's being addressed. Kita dah sentuh. Yeah. Apa lagi ya? Saya rasa tak, kalau kita dah bersedia boleh saja kita mungkin kita boleh sambung. Kita boleh sambung, kita jemput yang berbahagia Datuk Haji Muhammad Sahil bin Zabidi, Ketua Pegawai Eksekutif Kulim Technology Park Corporation. Bagi tepukan gemuruh kepada Datuk Haji Muhammad Sahil. Ya.
Okey Tok, Assalamualaikum. Kita Pak Bak, okey, sihat? Alhamdulillah. Ya. Kami ni orang Kedah. Okey. Ya. So Tentunya lebih mudah kita bicara dalam bahasa Kedah. boleh. Hai, saya pula, saya duduk sini. Tok, tadi saya dengan Syaril dah bagi sedikit mukadimah Ya. tentang Kulim, tentang sumber tenaga yang ada di Kulim yang dibekalkan oleh Nur Power ni. Nak tanya Datuk pertamanya, apakah komen Datuk berkaitan dengan kepuasan hati kilang-kilang yang ada di sini? Pertama terhadap perkhidmatan yang diberi oleh Kulim Technology Park Corporation. Kedua dari segi kestabilan sumber tenaga tersebut. Sebab yang macam saya sebutkan, ada macam-macam kilang yang canggih kat sini. Kalau sesaat pun ada gangguan bekalan elektrik, mesti mereka tak puas hati lah. Okay, terima kasih Saudara KJ dan juga Saudara Syaril. Saya pertama kali dalam live ni saya agak gemetar sikit lah. So, baik, pertama saya ucap terima kasih lah kerana menjemput saya kepada rancangan ni. Now, antara kelebihan di Kulim High Tech Park ni, kita ada dedicated so-called tadi, dedicated IPU, seperti mana disebutkan oleh Saudara Syaril tadi. So, kita pun berterima kasih lah kepada Nur Power kerana melabur di sini. Tentunya kalau kita tengok perjalanan Kulim Tech Park ni adalah bukan perjalanan yang baru. Kita dah 30 tahun, kita menyambut 30 tahun tahun ni mana dia daripada pelabur kita yang pertama itu Intel. Hari ni kita dah tahun ni adalah tahun yang 30 tahun. Now, kelebihan Kulim Tech Park tadi ni kita kata dia pelaburan kita continue datang. Bukan kita kata 5 tahun every year. Alhamdulillah so far. Now, maksudnya apa? Maksudnya yang datang tu kerana kita banyak kelebihan dan of course lah antara yang selain daripada perkara lain, kestabilan tersebut tadi, stability dan juga quality power yang kita ada yang memberi kelebihan kepada kita. Kita tengok kalau di Kulim Tech Park ni, kita ada our own IPU yang tidak ada tempat lain. Itu kelebihan kita. Jadi sebab itu kita tengok tu di dalam Kulim Tech Park ni, industri yang kita bawa dalam ini industri yang berteknologi tinggi. Yang memang yang kita bawa ni dia perlukan ciri-ciri tersebut. Jadi kita kata setiap tahun kita buat so-called kita buat satisfaction survey di kalangan kita industri kita. Of course adalah comment here and there, tapi so far alhamdulillah manageable. Dan kita berterima kasihlah pada pengurusan Nur. Pada satu ketika dulu kita ada tidak mencukupi dari segi kapasiti, tapi kita pun dah upgrade fasiliti tersebut dan meningkatkan dia punya keupayaan dan membolehkan kita juga membawa lebih banyak masuk pelabur. Kalau dulu kita kata kita beragak bimbang, takut nak bawa masuk pelabur, tapi tak ada bekalan, tidak mencukupi segi bekalan. Tapi dengan adanya power plant yang baru dan kita dipahamkan juga Suruhanjaya Tenaga ST telah pun beri kebenaran kepada Nur Power dengan tidak ada lagi limit kepada mereka dari segi keupayaan atau kapasiti. Kalau dulu dia kata bagi 440 tapi now dah bagi kelonggaran untuk mereka boleh untuk meningkatkan keupayaan tersebut, kapasiti tersebut. Jadi kita alhamdulillah lah. Kita syukur lah. Sebab so kita boleh bawa banyak lagi pelabur masuk. Tok, selain daripada Nur dan juga yang sekarang ni dah dimiliki 51% oleh UEM, jadi ada juga power kat situ. Selain daripada soal kuasa lah dan power, ni soal tugas dan juga peranan KTPC sendiri yang diteraju oleh Datuk Zahil. Sebab bila pelabur datang ke Malaysia ni, dia akan tengok beberapa lokasi lah kot. Dia tengok lokasi di utara ni, Kulim, Penang. Mungkin dah ada banyak lagi lokasi di selatan. Apa yang Datuk Zahil cuba bawa untuk mereka memilih Kulim? Wah, jawapan yang
soalan yang susah dan jawapan pun agak susah nak jawab. Okey. Tentunya sebab kita melihat kelebihan apa yang kita ada. Kelebihan kita. Sebab bila mana-mana pelabur yang datang, dia bukannya melihat Malaysia sebagai satu pilihan mereka. Mereka juga melihat lokasi-lokasi lain luar daripada Malaysia. Dan bila datang ke Malaysia pula, dia pula melihat di Malaysia sendiri, seperti mana kata Syarif tadi, melihat beberapa lokasi. Sama ada di Johor, di Klang Valley atau Penang. Dan di situlah kesempatan yang perlu kita ambil untuk menarik pelabur-pelabur sudah datang kuliah Tech Park. Jadi cabaran kita bagaimana kita untuk menarik mereka masuk ke dalam kuliah Tech Park. Jadi saya sebut tadi dengan 30 tahun pengalaman kita, rekod kita, so far alhamdulillah kita berjaya dengan kelebihan kita ada, berjaya juga menarik banyak pelabur masuk. Datuk, saya boleh cerita tak pengalaman Datuk sendiri? Kadang-kadang pergi jumpa dengan pelabur ke, jumpa mereka kat tempat lain ke, pergi negara mereka sendiri ke? Kita pertamanya bila kita bawa masuk pelabur ni, kuliah Tech Park ni, di kuliah Tech Park kita beri fokus kepada pelabur, jenis pelabur yang nak bawa masuk. Itu pertama. Mana bukan semua jenis pelabur boleh masuk dalam kuliah Tech Park ni. Mana kita ada kategori ataupun kita panggil promoter industri saja yang kita ada dalam 12 kategori yang dibenarkan masuk dalam kuliah Tech Park. Mana kita beri fokus satu. Yang kedua, bila kita nak kena pastikan kita mempunyai stok yang mencukupi jugalah. Mana kita kena ada tanah tanah. Sebab bila kita pergi buat kita buat promosi pemasaran, tentunya mereka nak melihat kita ada tamunya mesti ada tanah dululah, tanah yang kita nak, tanah industri. Sekarang tanah yang tinggal berapa banyak tu? Oh, tak banyak lagi. Kita ada di pasar yang kita sekarang ni, daripada pasar 1 kita dah ada sekarang ni dah pasar 4A. Nah, pasar 4A yang kita ada sekarang ni yang sedang kita akan siapkan insya-Allah hujung tahun ni. Kita hanya baki daripada 11 lot industri yang kita ada untuk pasar 4A ni. Kita hanya tinggal lagi 7 walaupun belum siap sepenuhnya. Dah ada 4 pelabur yang telah bagi komitmen dan juga telah menandatangani pajakan kepada kita. 7 lagi baki. 7 tu lebih kurang habis 1 ekar lagi lah. Dah ada. Dan tahun depan kita dah pun telah pun mengesahkan untuk kita membuka satu kawasan baru lagi. Kita namakan Pasar 5. Itu seluas 471 ekar. 471 ekar. 71 ekar. Dah beli dah? Dah selesai dah. Bayaran dah dibuat. Nama pun dah ditukar nama kita. Jadi kita dalam layout yang kita cadangkan tu lebih kurang 30 industri yang kita cadang. 30 lot industri yang kita akan bawa masuk. Tok, tadi saya dengan Syaril ada sebut of course satu fenomena pelaburan baru sejak 2-3 tahun yang lepas ni, pusat data center. So banyak di Johor. So Kulim pun ada perancangan nak menarik data center. Itu yang pertama, soalan pertama. Yang kedua, data center ni dia telan banyak api dengan air. Betul. Cukup ke sumber elektrik dan juga air di Kulim untuk data center ni? Jawapan dia tadi sebenarnya KJ dah bagi jawapan dah. Pertama kita kena tanya pihak pembekal ataupun pihak pembekal air lah, iaitu SADA di sini. Kita tanya SADA lah pertama ya. Yang keduanya yang depan kita lah Nol Power sendiri. Kalau Nol Power kata dia mencukupi, then biar okey. Satu ya. Yang kedua kita SADA. Tapi again seperti mana yang KJ tanya tadi tu. Pada masa ini di Kuliah Tech Park ni kita ada juga data center. Tapi itulah data center PDCA kita panggil, Pusat Data Sektor Awam. Pusat Data Sektor Awam, PDCA. Itu memang ada untuk kawasan wilayah utara. Itu saja. Untuk yang komersial kita belum ada lagi. Tapi bila ditanya kita, of course kita fokus pada manufacturing. Manufacturing di dalam Kuliah Tech Park ni pembuatan, sektor pembuatan. Itu keutamaan kita. Walaupun kita terbuka jika ada, kalaulah tadi, kalau isu-isu berkaitan power, kita juga sumber air mencukupi, kita boleh juga pertimbangkan. Ya. Tok, beralih daripada tenaga juga. Ya. KHTP ni menjadi tempat yang ada 180 lebih bilion pelaburan sepenjak daripada 96. Kemudian dah menjana puluhan ribu pekerjaan. Nak bercakap tentang peluang pekerjaan untuk rakyat tempatan lah dan rakyat Malaysia kan.
secara keseluruhannya. Adakah KTPC ada peranan dalam cuba menjambatankan antara keperluan industri dan juga apa yang diwujudkan oleh universiti kita ataupun institut technical vocational kita? Ada tak nampak peningkatan dari segi kebolehan anak-anak kita sendiri untuk mendapat pekerjaan dalam syarikat-syarikat hebat ni? Saya ambil kesempatan ni, pada 6 hari bulan 12 ni, 6 hari bulan Disember, kita ada kerjaya ataupun Carnival Kerjaya. Pada 6 hari bulan Disember ni, jadi siapa yang ada ke lapangan datanglah. Mana kita ada hari kerjaya tersebut, di mana kita dah pun dapat pengesahan daripada 30 majikan. 30 majikan dengan peluang pekerjaan sebanyak 1,000 pekerjaan akan dibuka pada hari tersebut. Jadi kalau ada saudara yang di sini, yang ada rakan-rakan ataupun adik saudara, bolehlah wawarkan pada 6 hari bulan Disember ni, terutama. Jadi yang tu dianjurkan oleh KTPC bersama dengan Perkeso dan juga MARA. Itu antara tanggungjawab kita jugalah untuk memberi, cuba menarik, membantu para pelabur yang ada di sini ni untuk membuka peluang pekerjaan. Dan untuk makluman, di kuliah High-Tech Park ni, kita seperti mana tadi Saudara KJ sebut, kita ada lebih 40,000 orang sekarang ya, pekerja di sini. Dan kita bukan hanya tertumpu hanya untuk orang Kedah saja. Kita orang Johor pun ramai kerja. Tapi tak apa, KJ kata dia orang Kedah okeylah. Dia memang confirm layak lah. Tapi orang luar pun boleh. Mana kita ada di kalangan sini pun ada yang orang Johor datang kerja sini. So mana kita open. Jadi dan bagusnya Kuala Tech Park ni dari segi profil pekerjaan, keutamaan kita adalah untuk tempatan, pekerja ketempatan. Sebab dia kata kebanyakan kita punya industri dalam ni, sektor yang ada dalam ni, boleh kata kebanyakan juga 100% pekerjaannya adalah warga tempatan. Itu kelebihan kita di Kuala Tech Park. Kalau ikut in total, kita ada daripada 40,000 tadi, more than 90% adalah pekerja tempatan. Itu kelebihan kita. Alhamdulillah kalau begitu ramai anak Malaysia yang dapat pekerjaan daripada kejayaan Kulim High-Tech Park ni. Beralih daripada pekerja kepada pengusaha. Ada juga SME Park kan dalam sini, Datuk. Mungkin Datuk boleh ceritakan tentang SME Zone ataupun SME Park kat sini, dan adakah itu juga memberi peluang bukan hanya untuk syarikat-syarikat daripada Eropah, Amerika Syarikat, China, tapi juga syarikat kita sendiri. Baik, pada masa ini setakat ini kita ada 58 syarikat pembuatan di Kuala Tech Park ni ya. Hanya 10 je yang lokal Lain tu ada daripada 11 buah negara lah. 11 buah negara yang ada dalam Kuala Tech Park ni. Dan sebut tadi tu kita kata daripada pekerjaan yang kita buka ni berbagai jenis pekerjaan. Dan kita juga profil pekerjaan juga merupakan banyak yang dalam bidang teknikal lah. Jadi kita rasa peluang pekerjaan masih banyak lagi yang akan dibuka. Dan untuk makluman, kita masih lagi ada kilang-kilang kita dalam Kuala Tech Park ni dalam pembinaan. Jadi tentunya peluang-peluang pekerjaan yang lebih banyak lagi akan dibuka. Tok, saya nak tanya soalan sensitif sikit pula. Soalan sensitif sikit. Dia CP-CP politik lah. Sebab tak boleh sembang politik. Tapi alang-alang Datuk dah ada sini, kita nak tanya sikit lah. So, Kulim High-Tech Park Corporation ni anak syarikat PKNK, bawah kerajaan negeri lah. Kan? Datuk pun tahulah hala tuju soalan saya menuju ke arah mana. So, Kulim High-Tech Park bawah pentadbiran negeri. Tetapi banyak dasar semua ni federal. So federal dengan negeri ni lah ni dia tak sama lah parti. Ngam tapi tak sama parti. Macam mana Datuk dapat, sama ada Datuk dapat ke tidak sokongan yang padu daripada federal dan state, dan apa dia punya penyelarasan tu cantik ke tak? Okey. Untuk makluman semua sekali, Kulim High-Tech Park ni adalah merupakan projek nasional. Dia bukanlah projek kita kata projek swasta ataupun projek mana ni, tapi adalah projek nasional. Bila sebut projek nasional ni maksud dia
Dia projek nasional maksudnya dia adalah diwujudkan dengan kelulusan kabinet. Tahun 1990-an kabinet meluluskan penubuhan kuliah Tech Park dengan ketika itu untuk mewujudkan satu taman industri berteknologi tinggi untuk memberi peluang pekerjaan yang lebih baik bagi kepada pekerja tempatan satu. Jadi dan bila sebut projek nasional maksudnya pembiayaan bagi pembangunan ini datangnya daripada kerajaan pusat, federal, dalam bentuk pinjaman dan juga bentuk grant. Bila sebut pinjaman ni kena bayar lah balik. Grant yes, free untuk infrastructure. Dan so far kita daripada rancangan Malaysia ke-6 RMK 6, 7, 8, 9, 10 dan 12 kita dapat peruntukan daripada setiap rancangan Malaysia untuk bagi tujuan untuk kita nak buat pembangunan dan pembesaran. Daripada originally 3,600 hektar, kita sekarang 5,557 hektar tanah dalam Tech Park. Jadi come back to soalan kata ada sama ada kita ni ada masalah atau tidak. So far alhamdulillah. Kita rasa kita tak ada isu sebab satu projek nasional, pembiayaan daripada kerajaan pusat, and then kita dapat dua yang bagusnya. Satu, kerajaan pusat bantu kita dari segi pembiayaan. Yang kedua dari segi sokongan padu daripada kerajaan negeri itu dari segi urusan tanah umpamanya, pentadbiran. Yang tu sebenarnya sangat diperlukan. Kalau kita dapat kesukaran dari segi urusan tanah umpamanya, dan kita akan melambatkan proses kita punya pembangunan. Tapi bila kita kata bila kita buat kerajaan negeri, kita dapat sokongan sepenuhnya urusan dari segi untuk kelulusan urusan tanah dan juga kelulusan untuk pembangunan. Itu kelebihan kita. So saya tak nampak lah kata kita walaupun kita Kedah ni dianggap sebagai negeri pembangkang, kita ada di pusat berlainan dengan segi politik dengan pusat, tapi kita dapat dua dunia yang baik lah. Kita dapat dua-dua kita dapat. Jawapan macam orang politik. Datuk boleh masuk politik lah mana? Betul. Tok, boleh tak terangkan sikit? Mungkin ramai di sini tahulah, tetapi mungkin untuk pengetahuan saya dengan Syaril, dari segi PBT di kawasan Kulim High Tech ni, dia struktur dia macam mana? Okay, antara kita punya uniknya kita Kulim High Tech Park ni, masa kita ditubuhkan, kita mempunyai satu dia panggil dedicated PBT, iaitu PBT High Tech. Mana kita ada own PBT, pihak berkuasa tempatan sendiri. Mana kita ada satu majlis pemandangan Kulim, ada. Dalam sama kita juga ada satu PBT sendiri. Tujuan dia apa? Tujuan untuk memudahkan dari segi proses, satu untuk kelulusan, yang keduanya dari segi pentadbiran. Mana dari segi penjagaan kawasan, kita punya urusan jalan, urusan pembersihan kawasan-kawasan mudah. Sebab kita kecil ya. 5,500 hektar. Tapi dalam sama bila kita buat pembesaran kawasan daripada pasal 1, 2, 3, 4, 4A. Nah, pasal-pasal yang berikutnya itu pasal 4, 4A di bawah Majlis Pembenaran. So kita ada dua. We are okay. So far we are okay. Mana kita ada dua PBT, satu bawah PBT High Tech, pasal 1, 2, 3 dan satu lagi pasal pembangunan pasal 4, 4A di bawah kawasan. So far alhamdulillah kita we are okay. Tadi sebelum kita masuk ke dalam Dewan, Datuk ada ceritakan kepada saya dengan Syaril, Kulim High Tech Corporation ada piawaian sendiri tentang pelaburan yang masuk ni. Maknanya bila dia dah buat komitmen pelaburan tu, ada tempoh masa yang Datuk sendiri meletakkan kepada pelabur. Kalau dia tak realise dia punya pelaburan, maksudnya kalau dia tak mula pelaburan itu, Kulim High Tech Corporation akan pulang balik dia punya deposit. Betul eh? So kita mandate yang kita terima bagi tujuan satu yang of course kita nak bawa masuk pelaburan. Kita nak pelabur masuk. Dia bawa masuk duit dia. Satu dan tapi bukan saja kita nak duit dia tu saja. Satu pelaburan dia.
Tapi yang kedua, kita nak pastikan supaya pelaburan yang masuk tu, dia bayar duit tanah kita, tanah industri yang kita bagi tu, satu, dia buat pajakan untuk 60 tahun. Tapi yang kedua, dia juga nak dia siapkan dia punya fasiliti dia, siapkan kelang dia. Dalam masa yang kita kata, kita bagi tempoh yang dalam perjanjian kita. Contoh, kita letak 6 bulan. Atau ada juga, dia tak boleh 6 bulan, dia nak setahun. Okey, 1 tahun kita bagi dia. Tapi, kenapa kita letakkan dalam perjanjian kita begitu rupa? Supaya kita nak pastikan bila kita dah tempoh berkenaan tu, dia cepat-cepat dapat kelulusan dan membina fasiliti dia untuk tujuan apa? Untuk dia wujudkan peluang pekerjaan. Itu mandat kita kedua. Satu, kita nak terima masuk pelaburan, yes, dapat dah duit. Tapi nombor dua, dia buat kilang, siap kilang dia, wujud peluang pekerjaan. Now, kalau ada kalangan kita punya pelabur kita yang gagal untuk membuat kilang dan tempoh yang kita benarkan dalam perjanjian kita refund duit dia balik. Dia memang kita buat. Sebab kalau tidak, kita dah hilang mandat kita yang kedua. Dan kita sebenarnya kita dah, orang kata apa, kita dah forgo satu peluang, opportunity untuk kilang lain. Untuk yang nak buat kilang, nak wujudkan peluang pekerjaan. Lepas tu kita sini, kita memang menitik beratkan perkara tersebut lah. Apa nama Saudara KJ. KJ ni satu contoh yang kadang-kadang susah nak nampak dalam Malaysia ni. Di mana kita ada seorang pengurusan, Datuk saya sendiri, yang memahami apa sebenarnya mandat. Dan tidak hanya kejar satu KPI yang mungkin atas kertas nampak cantik. Oh, saya dah dapat approve investment sekian-sekian. Tapi Datuk saya sendiri memahami approve investment bukan yang dicari. Yang sebenarnya adalah realised investment. Dan tak ramai yang mungkin akan ambil tindakan seperti mana Datuk saya buatnya. Dia rasa tahniah lah. KTPC ada pemimpin dan pengurusan yang faham sebenarnya matlamat utama. Tok, kalau saya nak tanya pula, antara tanggapan mungkin kalau salah Datuk tolong betulkan. Tempat di Kulim ini memang banyak kilang yang hebat dan high-tech dan sebagainya. Tetapi mereka yang datang ke sini, mungkin eksekutif tertentu dia tak akan duduk kat sini. Dia akan mungkin duduk dekat negeri yang satu lagi itulah. Kemudian dia datang ke Kulim waktu bekerja. Ada tak visi Datuk melihat di kawasan ini mungkin boleh dibangunkan juga benda-benda yang lain supaya jadi township yang sebenar-benarnya. Dia bukan hanya kilang semata-mata. Macam mana Kulim ni nak jadi lagi happening lah tu? Okey. Tentunya, kita tengok pembangunan Kulim Tech Park ni sebenarnya yang membezakan kita dengan pembangunan kawasan industri lain, sebenarnya Kulim Tech Park ni adalah kawasan pembangunan bersepadu. Maksudnya, Kulim Tech Park ni bukanlah hanya pembangunan tertumpu pada zon industri, bukan. Zon industri pada ketika ni, pada peringkat permulaannya hanya 30% daripada zon pembangunan adalah kawasan industri. Tetapi sekarang ni, selepas kita buat pembesaran kawasan tambah industri, now kita ada 50% kawasan dalam Kulim Tech Park ni adalah kawasan industri. Pertama. Now, kita juga ada kawasan-kawasan lain dalam zon pembangunan kita, zon pembangunan untuk kawasan kata-kata residensi ataupun kediaman. Ada juga yang urban, amenities, institusi dan latihan, R&D. Itu zon, kita ada 6 zon pembangunan. Now, memang betul, kita juga fokus untuk pastikan supaya pekerja-pekerja di Kulim Tech Park ni, 40,000 orang ni, kalau boleh kita nak semua duduk di sini. 40,000 orang ni. Sebab kadang-kadang kita pun bimbang juga. Yang datang daripada Sungai Petani, datang pada Baling, datang naik motor, terutamanya yang technician level. Kadang-kadang mereka datang sebab dia mudah. Kita bimbang sebenarnya. Sebab tu kita nak pastikan supaya dalam Kulim Tech Park ni ada perumahan yang mencukupi. Now kita ada yang diluluskan perumahan dalam ni, tanah-tanah dalam Kulim Tech Park yang kita ada. Ada lebih kurang 7,000 rumah lebih yang diluluskan. Dan dah dibina lebih kurang 6,000. Sekarang masih ada lagi 1,000 dalam pembinaan. Dan kita akan pastikan nak tambah lagi. Bagi tujuan untuk pastikan supaya ada perumahan yang mencukupi untuk pekerja dalam Kulim Tech Park. Itu satu. Nombor dua, selain daripada perumahan, macam Saudara KJ sebutlah, tak happening lah. Kalau tak ada lagi tempat-tempat pusat-pusat hiburan. Kan, contoh. Tapi tak payahlah sini. Yang sesuai lah. Yang sesuai. Pusat hiburan, tempat lain lah kan. Now, cuba kita nak cari tempat, kita kata good hotel umpamanya. Hotel. Good hotel lah. Dan untuk makluman, insyaAllah, tahun 2027 ni kita akan ada hotel bertaraf 4 bintang.
Sedang dibina. Di Kuala Tech Park ni. Sedang dibina. Dan dalam perancangan juga kita ada lagi tambahan 2 hotel lagi. Daripada tidak ada hotel, tiba-tiba akan ada 3 hotel coming. Kenapa? Begitulah ya. Bila kita dah bangun ni, dia datang sendirinya. Pembangunan lain tu akan datang. Dan of course lah kita nak juga ada orang kata apa, good shopping complex. Supaya saudara KJ boleh kap sikit datang sini. Kan? So kita belum ada. Tapi insyaAllah kita ada kawasan-kawasan yang kita dah reservekan ataupun kita tempatkan ataupun ini untuk lokasi yang bersesuaian bagi tujuan untuk dibangunkan kawasan-kawasan komersial. Dah ada. Airport macam mana airport tu? Oh. Yang tu luar skop kita. Tapi insyaAllah. Politician betul lah. Jawapan selamat. Tapi tentunya kalau kita diberi peluang untuk bertanya. Sebenarnya dalam kita punya tenant yang ada di Kuala Tech Park ni, majority ataupun more than 50% of kita punya dalam tenant kita yang ada 58 industri yang ada ni, sebenarnya kebanyakan atau more than 50% ni adalah dari sektor semiconductor. Bila semiconductor ni, bila dia ekspor, dia menggunakan air cargo. Okey? Bila air cargo, dia terpaksa menggunakan sama ada airport di Penang, ataupun kalau tidak mencukupi, dia terpaksa pergi pada KLIA ataupun terpaksa pergi kepada airport di Singapura. Itu yang berlaku, itu yang berlaku. Jadi pada ketika tersebut ada idea je, why not kita buka juga satu airport, diperlukan airport di yang kita kata yang diperlukan untuk kita uruskan. Jadi untuk membantu kita punya ekspor daripada pelabuhan-pelabuhan dalam Kuala Tech Park ni. Itu idea je, antaranya. Dan setelah kajian-kajian dibuat, didapati bahawa ianya adalah satu yang viable. Tapi bagaimanapun, of course lah, investment dia besar. Jadi dia memerlukan support, sokongan daripada kerajaan pusat untuk ni. Jadi kita harap saudara KJ nanti ada peluang pergi pada Putrajaya, terus lulus untuk kita. Wah, nanti Datuk mai jumpa saya. Tok, tadi saya ada bangkitkan masa cakap dengan Syaril tadi. Banyak syarikat-syarikat MNC ni, bila dia nak datang ke Kulim, nak berlabur di Kulim ni, dia mesti akan tanya pasal ESG lah. Sebab mereka nak pastikan bahawa komitmen dia orang kepada alam sekitar, kepada sosial, kepada urus tadbir governance semua tu mematuhi. Sebab mereka ada dia punya keperluan untuk report. So apa kelebihan di Kulim ini untuk mereka mematuhi syarat-syarat ESG ni? Baik, perkara ni sebenarnya dah bukan perkara yang baru sebenarnya. Keperluan ni sebenarnya dalam 5 tahun sebelum ni pun memang dah ada daripada pelabur-pelabur, kalangan pelabur kita yang dah mula inisiatif-inisiatif yang berkaitan dengan ESG ni ya. Dan kita sendiri KTPC ya, kalau tengok, sebagai pemaju utama di Kuala Tech Park ni, kita pun dah memulakan kita kata langkah-langkah utamanya dari segi green energy umpamanya. Kita mulakan dengan pejabat kita sendiri, ya, bangunan kita sendiri, kita letakkan rooftop. Mana kita nak support inisiatif untuk environment. Kita mulakan dengan rooftop solar kita, kira-kira 5 tahun lepas, kita dah mula. Begitu juga dan kita promote kepada kita punya kalangan MNC kita dan mereka pun memang nampak, memang kehala ke situ. Banyak juga yang MNC kita pun mulakan inisiatif tersebut. Dan of course, NDOR memberi sokongan, walaupun mereka kesan kepada mereka lah, kalau ramai sangat pakai gunakan solar panel ni, kurang pendapatan untuk dia apa pula kan. Tapi alhamdulillah dia okey ya. Now, apart from that, of course bukan hanya sekadar ESG ni, bukan hanya sekadar dari segi green energy ya. Sebab dari segi banyak lagi perkara lain kita kata dari segi environmental kita nak pastikan supaya dan kita punya kilang-kilang yang masuk ke sini ni, kita pun pertama sekali antaranya kita tengok dari segi kita buat dari segi due diligence untuk mereka ni dari segi lepas dari segi keperluan DOE sendiri. Waktu dalam Kuala Tech Park ni kita bukan mana-mana industri boleh masuk. Kita antara yang kita buat saringan ni,
kita pastikan dia lepas dulu keperluan dari segi DOE punya dari segi alam sekitar. Kalau dia begitu ada isu dengan alam sekitar, kita tak bawa orang masuk sini. Jadi pertama kita sendiri, walaupun dan kita nak pastikan supaya industri yang masuk sini dia pun tahu bahawa kita paling particular mengenai keperluan yang industri yang masuk ini, industri yang juga mementingkan dari segi penjagaan alam sekitar. Apart from isu-isu segi governance, dari segi tanggungjawab sosial mereka, kita juga pastikan supaya mereka juga particular juga about the alam sekitar. Tok, macam Datuk sebut dah 30 tahun menyambut mulanya Kulim High Tech Park ni. Datuk pun dah memacu berapa tahun dah Tok sebagai CEO? 7 tahun dah. 7 tahun dah. InsyaAllah lama lagi. Tapi Datuk sendiri dah sebati lah dengan KHTP ni. Apa cita-cita aspirasi Datuk untuk masa depan lah dalam Kulim High Tech Park ni? Kita akan teruskan program ataupun perluasan kawasan utamanya. Perluasan kawasan maksudnya kita rasakan keperluan, demand. Kita akan teruskan dengan pembukaan pasal yang berikutnya. InsyaAllah for next 5 years kita akan ada pasal 5. Okay? Dan kita pun dan selain daripada itu, kita juga mula-mulakan inisiatif untuk pastikan supaya lebih banyak bagi supply chain untuk support kita punya MNC kita masuk dalam Kulim High Tech Park. Seperti mana saudara Syarif tanya saya tadi, selain daripada kita fokus pada industri yang besar, MNC, kita juga ada segi SME yang kita bawa masuk. Kita juga dengan inisiatif kita akan bina lebih banyak lagi yang menyokong untuk boleh mereka ada orang kata apa ready build untuk mereka sebagai soft landing. Kita juga punya pertumbuhan. And then apart from that, kita juga nak pastikan supaya kita punya enough talent development. Kita kalau boleh tu kita nak juga dalam Kulim High Tech Park ni selain daripada kita hanya fokus pada bawa masuk pelabur, wujudkan peluang pekerjaan, tetapi kita lupa about talent development program. Jadi walaupun di sini kita dah ada universiti, UniKL, kita ada politeknik. UniKL kita setiap tahun dia mengeluarkan lebih kurang 320 graduan dalam bidang kesejahteraan. UniKL kita sini dalam bidang diploma dan juga degree dan juga masters. Politeknik kita keluarkan lebih kurang graduan 1,000 orang dalam bidang diploma untuk dalam bidang engineering. Tak mencukupi sebenarnya. Sebab keperluan kita ada 3,000 ke 5,000 orang setahun. Jadi atas asas itulah kita sendiri KTPC, kita ambil inisiatif juga, kita ada own training center. We have our own training center yang mengeluarkan 1,500 orang. Tepuk kuat sikit lah. Kalau nak tepuk, betul-betul. Okay. Yang mana kita bagi tumpuan kepada anak-anak kita yang lepasan sekolah SPM ataupun tak boleh lagi melanjutkan pelajaran. Kita buka untuk mereka golongan-golongan ni untuk menjalani latihan program teknikal selama 3 bulan je, tak lama, 3 bulan. And then kita latih, kita buat placement, kita buat penempatan pekerjaan. Dan alhamdulillah 100% kita latih, kita tempatkan. Dan kita program kita dah laksanakan lebih kurang 10 tahun dan hari ini kita dah keluarkan lebih kurang 1,000 in total, lebih kurang 6,000 orang lebih pada pelatih yang ada di antaranya berada di Kulim High Tech Park dan ada juga di ada kawasan-kawasan industri yang di luar Kulim High Tech Park dan ada juga sampai ke Kelang Valley sendiri. Mana bukanlah kita kata wajib kerja Kulim High Tech Park saja, tapi kita juga beri keutamaan lah. Kita nak latih, kita nak kerja di sini. Jadi itu antara tanggungjawab kita dan kita dekat arah tu. Dan apart from that, kita juga sekarang ni nak lebih orang kata apa, nak pastikan juga ada juga industri keperluan daripada pelabur kita ni. Dia datang, dia kata boleh tak bagi package kat dia, dia nak light asset business model. Dia datang ni bukan lagi dia nak fokus pada dia punya operation saja. So dia nak sewa. Alright. Dia kata dia nak invest dalam segi dia punya operation saja. Dia nak dari segi working capital untuk operasi dia. Tetapi dari segi own asset tadi tu, dia kata let somebody else yang ambil alih. Dan yang tu juga antara yang kita way forward kita
apa nama yang kita segmen ni kita nak beri tumpuan dan nak dapatkan juga kalangan kita KTPC sendiri. Kita akan bina, of course on our side, kita akan bina lebih banyak lagi bangunan-bangunan untuk disewa, satu sebagai new income, source of income. Dan kita juga of course kemampuan kita limited sebab kita pun fahamlah kita ni dana yang kita beri oleh kerajaan pusat ni untuk tanah dan juga infra. Lain benda tu tak boleh nanti ketua audit negara kacau kita pula. Jadi apa kita buat? Kita perlukan juga sokongan daripada funder, institusi-institusi kewangan lain untuk datang ke Kulim Tech Park ni juga bersama kita untuk bagi sebagai alternatif kepada pelabur-pelabur yang memang berkenaan konsep tersebut. Maknanya dia memiliki bangunan itu dan pelabur itu akan sewa. Ya. Like institutions like Pelaburan Hartanah come in, Right. buy, get the yield and lease to the companies lah basically. Yeah. Ya. Okay, Tok, saya rasa kita nak ucapkan terima kasih kepada Datuk Muhammad Sahil bin Zabidi, CEO Kulim Technology Park Corporation. Terima kasih Datuk kerana menjawab soalan kita dengan sangat-sangat cemerlang. Terima kasih Tok. Okey, kalau boleh kita nak sambung sikit, kita nak conclude ya. Kita nak conclude sesi kita pada petang ini. Tapi Syaril, saya biasanya selepas kita buat interview ni kita ada reflection sikit lah. Bukan saya cakap ni sebab Datuk berada di depan kita. Tetapi, this is the kind of civil servant that we want. Very, Agree. Answers, fakta di hujung jari, faham dia punya brief, very committed. Dalam kereta nak datang sini tu, Syaril bagi tahu saya, dia kata saya dah dengar banyak cerita tentang Datuk Muhammad Sahil ni. Dia tidak tunggu pelabur datang, dia pergi cari pelabur. Ni cerita yang Syaril dengar lah. So tahniah Tok. Tahniah. Yeah, I think Ya, betul. Memang perlukan pengurusan yang seperti ini yang saya rasa membantu kepada kerancakan Kulim High Tech Park ni. Sebab betul, boleh ada tanah, boleh ada dedicated power dan sebagainya, tapi kalau management di sini tu tak mantap, tak tentu boleh dapat pelaburan dan juga kejayaan seperti mana. Jadi tahniah Datuk. InsyaAllah terus berjaya. So KJ, macam mana kita punya reflection rumusan tentang program ini, MELP? Saya tengok KJ pun dah baca website. Ya, sebelum kita pergi kepada MELP, kita nak selesai juga perbincangan berkaitan dengan penaja kita pada hari ini, Nur Power. Northern Utility Resources, itu nama asal dia lah. Sekarang ni dijenamakan kepada Nur Power. Pertamanya kita bagi tepukan gemuruh kepada Nur Power. Terima kasih kerana menaja program MELP. But I think it's worthwhile just recapping some of the key points for Nur Power. I think one, dia mesti mempunyai rekod teknikal yang membolehkan pengasingan daripada grid islanding ketika berlaku gangguan besar kepada grid nasional, because there's so much at stake here. Apa yang Datuk sebutkan tadi, berbilion-bilion yang orang melabur kat sini, dia kena pastikan bahawa bila ada gangguan, dia boleh really ring fence this whole area daripada gangguan. Kedua, keupayaan memastikan bahawa operasi di Kulim High Tech Park ini berjalan walaupun kawasan lain mengalami gangguan bekalan elektrik. Sekali lagi, disebabkan kepada nilai pelaburan dan juga reputation yang ada di sini. One blackout here, the reputation does not just end in Kulim. It reverberates around the world. Ketahanan ini of course memberi keyakinan kepada pelabur dan juga of course quality bekalan elektrik yang bertaraf dunia. So I think I'm happy to be here dan saya juga bangga bahawa Nur Power, peranan dia adalah untuk memastikan bahawa Kulim and therefore Malaysia adalah destinasi yang terpilih untuk syarikat-syarikat gergasi seperti Intel dan sebagainya. Osram, all that. Ya, absolutely KJ. Dan kita harap ia akan berterusan kejayaan ini sebab kita dapat persaingan. Tadi kita mungkin berseluruh sikit lah. Lokasi-lokasi lain, Pulau Pinang, Lembah Kelang dan sebagainya. Tapi sebenarnya pesaing kita juga di negara lain. Dan kalau boleh kita nak pastikan, of course Kulim, tetapi Malaysia yang mendapat keuntungan itu. Dan selagi kita punya infra lebih baik,
selagi kita punya perkhidmatan lebih baik, insyaAllah MNC yang memilih lokasi di Asia Tenggara ni akan terus memilih Malaysia dan khususnya Kulim High Tech Park KJ. Dan kita nak mengakhiri selepas dah cover semua Kulim High Tech, Nur Power, berbalik kepada MELP. Betul, Syaril kata saya tadi tengah surf MELP punya website, melp.my. Dan salah satu benda yang kita jarang sebut adalah berkaitan dengan kecekapan tenaga, energy efficiency. Apa yang kita boleh buat sebagai pengguna untuk memastikan bahawa kita mendidik diri kita sendiri dan mendidik ahli keluarga kita kepada penggunaan tenaga ataupun penggunaan elektrik yang sangat-sangat cekap dan juga boleh menjimatkan duit kepada kita. So contohnya ada tip penjimatan tenaga dan dia pecahkan kepada rumah, sekolah, pejabat, institusi dan sebagainya. Contoh, tetapkan suhu penyaman udara pada temperature yang tertentu. Ni bangunan kerajaan kena buat dulu KJ. Betul lah. Bangunan kerajaan dia punya suhu kadang-kadang macam pergi UK lah. Macam pergi UK. Dan kalau tengok semua penjawat awam pakai jaket. Ya. Itu nampak sangat terlalu Dia tak climate appropriate. Dia tak climate appropriate. Ya. Gunakan mentol lampu LED. Ini juga menarik. Susun barangan dalam peti sejuk agar udara dapat mengalir dengan baik. Benda basic macam tu. Setrika pakaian dalam satu sesi. Maksudnya setrika sekaligus dapat menjimatkan tenaga dan masa. As opposed to switching on and off the iron because it takes time to heat. I see. Up. Okay, yeah. So basuh hanya apabila muatan washing machine dah penuh. Yalah. So efficiency. Basic things like that. So sekali lagi kita ucapkan terima kasih kepada Petra dan tahniah kerana menjalankan program MELP ini. Dan saya dapat feedback jugalah daripada pemain-pemain industri. Antara program MELP yang paling meriah dan sangat-sangat bagus penganjurannya adalah di Kulim High Tech Park di bawah Nur Power. Sekali lagi syabas dan tahniah. Tahniah. Sebab MELP ni diwajibkan atas semua pemegang taruh kot dalam industri tenaga ni. Dan semua IPP kena buat, Suruhanjaya Tenaga kena buat, Nur kena buat, semualah yang kena buat. Tapi sebab Nur jemput kita, so Nur lah yang top kan. So tahniah kepada Kulim High Tech Park dan Nur Power menjayakan MELP pada kali ini. Okay, itulah saja KS di Nur Power sempena dengan Carnival Literasi Tenaga pada malam ini. Kalau nak dengar politik, boleh tengok episod yang seterusnya. Hari ini hanya tentang Carnival Literasi Tenaga, Nur Power dan Kulim High Tech Park. Terima kasih. Saya KJ. Saya Syaril Hamdan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.